Hai Assalamualaikum So dalam video kali ini saya akan terangkan kenapa kesopanan dan kesulitan itu penting untuk diterapkan di sekolah Dari sudut etimologi dan epistemologi Dari sudut etimologi, perkataan kesopanan berasal dari kata sopan Yang bermaksud beradab dan bertingkah laku dengan tertib Ia lebih merujuk kepada pelakuan luaran Contohnya cara bercakap, cara bergaul dengan kawan dan guru serta cara menghormati orang lain dalam konteks sekolah pula kesopanan boleh dilihat melalui tingkah laku murid seharian sama ada mereka menjaga adab atau sebaliknya manakala kesusilaan pula berasal dari perkataan susila dari bahasa sanskrit yang membawa maksud ahlak mulia dan keluhuran budi Kesusilaan lebih menekankan nilai dalaman seperti kejujuran, rasa hormat dan tanggungjawab moral jadi, kesopanan dan kesusilaan ini sebenarnya saling melengkapi antara tingkah laku luar dan pembentukan sasihah dalaman murid. Dari sudut epistemologi pula, kesopanan dan kesusilaan merujuk kepada bagaimana nilai dan pengaturan tentang adab serta ahlak ini dipelajari dan diamalkan. Nilai-nilai ini datang daripada agama, budaya, masyarakat dan juga pendidikan formal. Sebab itu, sekolah memainkan peranan penting kerana sekolah bukan sekadar menyampaikan ilmu akademik tetapi juga membentuk jati diri murid melalui kurikulum, peraturan sekolah dan teladan guru. Secara kesimpulannya, sekolah merupakan tempat yang terbaik untuk melahirkan murid-murid yang berahlak mulia, beretika dan berilmu. Assalamualaikum, seterusnya saya akan bicarakan kesopanan dan kesusilaan menurut Pasafah Barat jika kita lihat dari sudut fasa pabat, kesopanan dan kesusilaan ini tidak datang secara semula jadi. Sebaliknya, ia perlu dipelajari dan dibentuk melalui pendidikan itu sendiri. Ahli fasa pabat seperti Aristotle menyatakan bahawa sikap yang baik terbentuk melalui latihan. Maksudnya dekat sini, pelajar akan belajar menjadi sopan apabila mereka selalu membiasakan dengan tingkah laku yang baik di sekolah. Dalam pendidikan barat, sekolah ini dianggap sebagai tempat latihan kehidupan. Di mana tokoh pendidikan seperti John Dewey menjelaskan bahawa sekolah ialah sebuah masyarakat yang kecil. Di sinilah pelajar belajar bercakap dengan sopan, menghormati pandangan rakan, bekerjasama dalam kumpulan dan menyelesaikan masalah secara yang baik. Oleh itu, kesopanan dan kesusilaan ini tidak hanya diajar melalui peraturan dan jumlah hukuman. Sebaliknya, ia dipelajari melalui pengalaman sebenar seperti perbincangan dalam kelas, kerja berkumpulan dan juga aktiviti bersama rakan. Namun, pasapa barat juga menghadapi cabaran kerana ia menekankan kebebasan individu. Ini menyebabkan tahap kesopanan boleh berbeza-beza antara pelajar dan juga masyarakat. Walaupun begitu, Pendidikan ini tetap berperanan membimbing pelajar supaya bertanggungjawab dan menghormati orang lain. Kesimpulannya, menurut fasa barat, kesopanan dan kesusilaan ini sangatlah penting untuk diterapkan di sekolah kerana sekolah ini membantu membentuk pelajar menjadi individu yang beretika dan mampu hidup dengan baik dalam sebuah masyarakat. Sekian, terima kasih seterusnya saya akan menerangkan pula pendidikan dalam perspektif timur. Pendidikan bukan sekadar ilmu akademik tetapi pembentukan nilai moral dan etika. Falsafa seperti konfusianisme melihat pendidikan sebagai proses membentuk insan beradab, bertanggungjawab dan harmoni dalam masyarakat. Nilai seperti hormat, disiplin dan hubungan sosial menjadi fokus penting dalam pendidikan tradisi ini di timur, guru bukan sekadar penyampai ilmu tetapi juga teladan dalam pembentukan watak murid. Murid belajar melalui pengalaman, teladan dan interaksi harian dalam komuniti sekolah. Ini menunjukkan pendidikan timur memberi penekanan kepada perkembangan holistik, minda, jiwa dan moral. Cabaran utama pendidikan timur hari ini ialah menghadapi globalisasi budaya dan pengaruh sistem barat. Pendidikan Barat menekankan pemikiran kritikal dan kebebasan manakala Timur mengekalkan nilai moral dan tanggungjawab sosial. Gabungan kedua-dua pendekatan dapat melahirkan generasi cemerlang, akademik, beretika dan peka sosial. Kesimpulannya, pendidikan Timur menekankan keseimbangan ilmu, nilai dan tanggungjawab sosial. Ini penting untuk membentuk insan berpengetahuan, berbudi bahasa, memberi sumbangan positif kepada masyarakat. Saya Najla Audi binti Khaira Anwar, nombor metrik 2251290. Okey baik, jadi kita teruskan dengan kesopanan dan kesusilaan dalam perspektif falsafah Islam. Okey, apa itu kesopanan dan kesusilaan dalam falsafah Islam ni? Dalam Islam, kesopanan dan kesusilaan ni sebenarnya sangat penting. Yang mana ianya bukan sekadar cara kita bercakap, ataupun berkelakuan tapi ia berkait rapat dengan akhlak dan adab seseorang dalam kehidupan seharian mereka. Seperti yang kita tahu, Islam mengajar kita supaya sentiasa beradab sama ada dengan guru, rakan maupun orang sekeliling kita. Jadi, cara kita bercakap, cara kita bertindak, semua ini akan mencerminkan peribadi seseorang itu. Sebab itu, adab diletakkan seiring dengan ilmu. Jadi, itulah definisi kesopanan dalam falsafah Islam. Dalam Al-Quran juga Allah telah mengajar dan menyeru kita supaya bercakap dengan kata-kata yang baik dan lembut. Tak berhenti pada Al-Quran, Allah juga telah mengutuskan Nabi Muhammad yang mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sentiasa menunjukkan contoh dan akhlak yang mulia. Baginda sentiasa bercakap dengan penuh hikmah, baginda sentiasa menasihati dengan penuh hikmah dan sentiasa menghormati orang lain walaupun baginda telah dicaci, telah dilayan dengan tidak baik, tetapi baginda menunjukkan akhlak yang baik dan terpuji. Jadi itulah antara panduan utama kita sebagai umat Islam. Di sekolah guru bukan sekadar menyampaikan ilmu tapi guru juga adalah sebagai contoh teladan kepada murid yang mana murid belajar adab bukan hanya daripada apa yang diajar tetapi juga daripada apa yang mereka lihat setiap hari melalui guru-guru mereka, ibu bapa mereka ataupun orang-orang sekeliling mereka. Jadi bila kita tengok masalah adab di kalangan pelajar hari ini adalah tanda yang mana kita perlu kembalikan kepada pendidikan yang menekankan akhlak Islam telah menekankan pembiasaan adab bukan paksaan supaya kesopanan ini boleh jadi sebahagian dalam diri murid. Jadi, dalam memahami perbezaan pandangan falsafah barat, timur dan Islam terhadap kesopanan dan kesesuaian, membolehkan kita menjadi guru yang lebih reflektif dalam membentuk sahsiah murid. Ia membantu kita memahami mengapa adab, akhlak dan etika sosial perlu diterapkan dalam pendidikan serta Bagaimana nilai-nilai tersebut boleh dibudayakan melalui pengajaran dan pembelajaran. Oleh itu, kurikulum yang berkesan menggabungkan nilai terbaik daripada ketiga-tiga tradisi falsafah bagi memenuhi keperluan murid dalam masyarakat Malaysia yang majmuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Adam bin Maaruf. Nomori metrik 2251249. Jadi hari ini saya nak sharelah satu cara mudah tapi sangat berkesan untuk menangani isu kesopanan dan kesusilaan dalam kalangan murid iaitu program salam dan terima kasih. Program ni simple saja dan cara nak laksana aku pun senang iaitu murid beri salam setiap pagi dan ucap terima kasih apabila dibantu. Dan guru juga kena jadi contoh dengan membalas uca ucapan itu dengan mesra. Dia nampak kecil tapi sebenarnya memberi kesan yang sangat besar kepada murid. Kalau kita lihat dari tiga perspektif, pertama perspektif Islam, dalam ajaran Islam Adab dan akhlak ni sangat penting. Al-Quran ni mengajar kita supaya bercakap dengan kata-kata yang baik. Dan Rasulullah SAW sendiri menjadi contoh yang terbaik dalam berinteraksi. Jadi amalan salam dan terima kasih ni memang selari dengan ajaran Islam. Yang kedua iaitu perspektif timur. Perspektif budaya timur. Ha, iaitu budaya hormat kepada guru dan orang tua ni memang dititik beratkan. Bila murid biasakan memberi salam, mengucapkan terima kasih setiap hari, Ya bina suasana sekolah yang lebih mesra dan harmoni. Yang ketiga pula perspektif barat. Menurut Aristotle, akhlak ni terbentuk melalui latihan yang berulang kali. Manakala John Dewey pula dia lihat sekolah ni sebagai masyarakat yang kecil. Jadi bila murid ni praktik salam dan terima kasih secara konsisten, mereka ni belajar nilai sopan secara praktikal bukan sekadar ikut peraturan dengan langkah mudah ini kita dapat bentuk murid yang bukan sahaja bijak tapi juga beradab dan tahu menghargai orang lain okey sekian terima kasih